Sebagai sebuah negara berdaulat dan merdeka, kita mempunyai hak dan tanggungjawab yang cukup besar dalam mencorak dan menentukan acuan yang paling sesuai untuk rakyat dan negara kita. Apa yang sesuai untuk sesuatu negara lain tidak semestinya sama sesuai untuk negara Malaysia. This is the first time I'm facing all of you, Oblique Metro Ahad, Encik Muhammad Amirul Akbar Muhammad Zulkifli, Pengarah Institut Pengajian Kewartawanan, Institute of Journalism Studies, IJS, pensyarah-pensyarah, tuan-tuan, datuk-datuk, Datuk Seri, datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan, ya, hadirin yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita mengatakan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah izin.